Tahun ini beli kuantan ni tak? Wah, wajib. Wajib lah. Hukum agamanya saya wajibkan dirilah. Cukup rauh dah start buat PhD kan? Ya, belum lagi. Belum lagi. Master dah berapa lama dah? Master 2009. Ha? 2009. Ah, 2009. Awal lagi. Saya master saya 2015. Tu yang ketiga lah. Master yang hak suara tu yang ketiga. Mula-mula buat di USM 2001. Tu UPN 2004-2005. Bila-bila niaga di Pahang ni dalam satuan penulis, saya kena tipu je. Dalam satuan seni lukis, saya kena tipu je. Tak payah sebut nama ya. Itu je, jaga hati kawan-kawan kan. Jadi tak apalah. Saya telefon ke Azman, sambung master untuk bidang lukisan ni, dulu sastra kan. Jadi bidang saya one thing. Bila baca balik, macam sekarang kuat-kuat balik baca Shakespeare, baca balik Sendali. Memang saya minat pada riwayat hidup Sendali. Sendali ni wali Allah kan, menantu Nabi. Even tetap kepala dia tu pun, dia pergi minum lagi. Ramah Muljam tu. Ali, sama nama kau lah. Ingat yang satu benda yang aku tak lupa kau ni Ali, ialah benda tau. Saya tengah-tengah masak ya, Cikgu Rauh. Cikgu Ali datang. Cikgu Rauh ni. Apa? Cikgu Subuh nak jumpa. Tengok muka Ali. Lepas tu, fahamlah tu. Ni mesti serius, kes serius kan? Okey, tak apa. Siap. Berhenti masak. Cukup lah untuk kawan makan. Okay, siap. Yang Ali ada sebut. Banyak poster kat bandar tu. Dia bagi hints, Ali bagi hints. Jadi maknanya boleh saya jawab kan? Jadi bila sampai di sekolah tu, awal. Jadi beberapa cikgu dah syak dah. Dan macam, siapa nama yang Cina lelaki tu? Peter ya kan? Siapa ke? Anak kembar tu. Lupa nama dia. Peter ke? Anak kembar tu. Dia lelaki. Dia mula pujuk saya pegang. Dia kata, Cikgu Ramli, sabar dia kata. Kata, don't worry. Buat me. Don't mention about that. Masuk jumpa. Poster. Tulis Cina, tulis Melayu, tulis Inggeris. Cikgu Ramli, sama je makna je lah. Bahasa je lain. Anggap Cina macam anjing. Poster kan? Mana lakat. Tampak kat pokok-pokok. Ini betul dia, cikgu? Kata, tak. Kalau cikgu Mr. Chiu boleh buktikan ini betul, saya boleh resign 24 hours sekarang juga kata. Prove it. Nak bawa polis, kes polis pun boleh. Kalau setakat ketua balai tu Haji Talib tu, dia pun beli lukisan saya kata. Beritahu pada Chiu Sibun supaya Chiu Sibun tu fikir 10 kali lah untuk report polis, sia-sia lah. Sebenarnya apa dia tu? Kata gini, panggil beberapa pelajar saya. Panggil remove class yang B tu kan. Beberapa student, bukan beberapa lagi, satu kelas pun. Datang panggil 5 orang sebagai saksi. Satu kelas datang masuk di Jusy pun. Untuk support kan juga Ramli. Saya beritahu kepada pelajar saya yang remove class tu. Yang bukan remove class, yang remove class yang E tu. Form 1E tu saya beritahu, kata saya diminta ngajar Form 1E last class. Saya beritahu dia orang ni, kata tahun depan semua sekali ini kata mesti masuk Form 2A. Every single pupils kata. Jadi masuk kelas saya ngajar sains dengan art. Agak jadi. Saya mesti belajar betul-betul semua subjek mesti dapat A. Bawa kajar. Jadi, check jugalah walaupun bukan form teacher untuk form kelas ni. Itu.
Lepas tu mana yang salah tu kata berangkak daripada hujung sana kelas sampai sini merangkaklah merangkak. Ah ha, perubatan itulah dia ucap kontuk kona macam anjing kan. Merangkak ni ialah budaya Jawa yang apa dipanggil juga budaya dipanggil Buddha peringkat bawah supaya orang tu insaf. Jadi Buddha ni faham. Jadi Mr. Chiu tengok result dia akan ujung tahun ini tak lama lagi. Yang kita tengok betul atau salah? Saya rasa betul. Semua budak ni belajar dan akan dapat masuk the next year form 2A. Itu pun diam. Betul, okeylah dia kata. Cikgu, saya nak tanya. Sebetulnya bukan hal ini. Ada cikgu bawa pelajar perempuan ke rumah. Cerita lain pula. Kata, betul ke? Saya kata, saya tak tahu. Boleh jawab betul ke salah? Saya tak tahu. Jadi, dia kata siapa? Itu saya tak tahu. Nak sebut betul ke salah? Kan? Harun. Cikgu Harun. Kahwin dengan anak. Dia kahwin. Anak guru besar. Tahu? Kuradong. Itu Melayu. Hak bawa Cina? Bawa Cina. Bawa Cina siapa ni? Saya sendiri nak kena pukul. Kerana dia. Saya tengah goreng kat dapur malam. Encik jerit tiga orang Cina kat luar. Yang berkenaan tu berkurung dalam bilik kunci. Kawan tu menjerit-jerit. Saya keluar dengan senduk tu. Pasal? Saya mau masuk dalam. Kata, sekarang beritahu saya. Apa pasal? Dia kata bawa perempuan dalam. Saya ke? Bukan. Ada lagi. Kata gini. Ini bila dalam rumah sini saya pun ada terlibat duduk sini kata. Kita lawan. Kalau saya kalah, you boleh masuk tiga-tiga. Kalau saya menang, you tiga-tiga duduk luar saja. Nak masuk sebelum lawan dong. Itu kamu, saya gangster. Gangster sebab kita ada tugas. Tentera tu saya, tugas saya setiap minggu tu saya kan ada round bukit apa? Bukit Roman. Bukan. Bukit Roman tu apakah lah. Tapi yang tiap-tiap minggu tu ialah Sukarwan. Dua report. Ya, semua sama kawasan lah tu kan. Ya, Sukarwan sebelah sana. Yalah. Semua kawasan-kawasan gelap dia ni. Gelap. Gelap tu, tu yang saya buat frame-frame untuk signboard tu ke kampung-kampung Cina, lempah dengan Cina-Cina tu. Dia baik dengan calon DAP tu, Wan Sakai matilah. Wan Sakai. Berapa kali saya pergi ke Rauk, masa komunis ke kena tembak tiga orang, saya pergi. Saya mesti kat UPM, dapat tahu tu saya pergi. Tengok pada keadaan tu, cari Razak balik. Dan Razak, saya tanyalah. Razak tunjuk gambar dia, kameraman. Mata gelap kameraman. Tunjuk gambar beratur keping tu. Dia kata, ini yang dia kata yang komunis tu. Semua uniform. Uniform dengan bom tangan je. Dan seorang daripadanya, my ex-college mate. Perempuan, Johor. Kenal. Uniform. Walaupun senjata tak ada kat tangan dia kan, kat masa dia mayat dia uniform. Uniform. Saya kata ke betul-betul daripada Razak kata jap. Ini aku punya kawan masa dia kolej perempuan ni kata. Kita masa di Johor Bahru, aku kempen untuk ABIM. Saya presiden ABIM apa dia panggil pemuda bawah tanah. Tak boleh kan kolej tak boleh terlibat dengan NGO. Jadi itu cerita dia. Jadi balik cerita pasal Rauk. Lepas saya pindah ke Sungai Lembing kerana ditugaskan untuk hapuskan sabersif di Sungai Lembing. Okey, selesai di Rauk. Kominis serendah 84. Maknanya lepas saya keluar 79 tu. 79 tu ada 500 kereta kebal di bandar Rauk. Disember tu. Hanya seorang dia tak pakai senjata. Hanya seorang yang tak pakai uniform. Yang lain semua. Tapi bila jumpa balik kapten yang hak suami. Ada suami pada seorang kawan lah, Cik Wah tu. Siapa nama kapten lupa dah. Latif je. Jumpa kat sini.
dia cerita dia terlibat 500 kata kebal di Bandar Raub dari Kepong. Okey. Kata kau perasan tak kata major? Ada yang tak pakai uniform tu. Dia hanya pakai t-shirt hitam, seluar hitam tu. Ya. Ninja dia kata. Berapa orang? Seorang tu lah. Itu aku lah. Jadi, gagal. Kalau Cina gamuk masa itu, arahan daripada jenderal Cina tu juga. Tembak semua sekali. Tembak semua sekali. Geng-geng sebarang tu. Dia nak conquer Bandar Raub tu. Jadi macam macam saya, saya ambil pendekatan jangan ada seorang pun yang yang mati, jangan ada seorang pun yang cedera. Dua-dua pihak. Ha, jadi itu yang kena runding dua pihak tu. Pihak askar pun ya, pihak Cina pun ya. Sebab saya masa itu pasti jugalah saya sikit-sikit Cina kan. Siap dengan kampusnya, siap. Sebab Adi tahulah ada girlfriend Cina, cikgu juga. Yap, Yok Syong. Jadi dia tolong. Anak toke ayam. Eh, bukan. Yap dulu, anak toke ayam lah. Bukan. Ha? Anak dia budak polisian, dia anak mekanik. Apa? Yang kahwin, yang kahwin dengan Kiam. Kiam yang jual motor dulu. Tak, tak, tak. Dekat, dekat panggung keting. Tak, tak. Dia kahwin balik ke polisian. Bukan orang lain aku. Ya, betul. Lepas tu aku jumpa ni. Jumpa kat polisian. Dia dekat suami dia. Dia ada dua anak. Masa aku resign di Kuantan sebagai cikgu, 2 April tu. Coincident lah. Dia pun resign di di Portisan. The same day. Oh, the same year. Pakat je. Tak ada macam lah kan. Ya, macam pakat. Ah, macam pakat. Tapi tu, yalah bagi aku, kita sebenarnya bukannya kerana falling in love dengan dia tu, kerana betting. Bila tengah masak tu, kata di Rahim, Rahim balik kendal dah tak? Wah, dia kata ada guru sementara, barulah kat sekolah. Okay. Kata dia Mat, cikgu Mat, kulit dia macam telur dikupas. Okay. Kita